Selamat petang. Maaf lambat kita buat live hari ni sebab tadi nak buat live tiba-tiba ada orang minta ukur lansir. Dia terpaksa keluar ukur lansir. Lepas tu dah balik ukur lansir tadi, boleh teringat nak kemas pula kedai sekejap sikit. Lah terhansur-hansur. Akhirnya pukul 6 baru kita sempat buat live. Okay, so macam semalam, yang kalau siapa yang tengok live semalam, kita sekarang ni tengah buat promosi, okay? Promosi, okay? Kepada pelanggan yang sudi datang hari ni, terima kasih kerana datang ke Seri Jendela. Ada yang tanya pasal tempahan langsir, ada yang tengok-tengok langsir nak masuk rumah baru, okay? Kepada pelanggan kita yang baru saja masuk rumah baru tu, tahniah diucapkan kerana anda dah ada rumah sendiri. Ataupun kalau sewa, kita tak rumah kita juga kan. Walaupun kita sewa untuk misalnya kata setahun ke dua tahun ke, tapi kita kenalah juga cantikkan rumah kita. Takkanlah sebab rumah sewa kita nak biarkan langsir rumah kita tu sama je buruk, tak cantik je. Nanti mood kita hilang. Anda nak ke nak? Anda balik rumah stres, anda balik rumah tak tenang, anda balik rumah anda rasa tertekan. Jadi janganlah anda rasa macam rumah sewa je, tak bolehlah nak buat ni, tak boleh nak buat tu. Jangan risau, kat Seri Jendela kita ada lansir-lansir yang harga dia sangat berpatutan, okey? So kalau anda nak tempah lansir, tempah je. Kalau misal kata anda nak pindah rumah, bawa lansir-lansir tadi balik ke rumah baru anda. Jadi dah tak ada masalah, okey? So kembali balik kepada live yang semalam, kita buat live promosi, okey? Promosi sampai hari Ahad ini. Jadi kepada anda yang tak sempat nak datang hari ni, okay? Tak sempat nak singgah ke Seri Jendela hari ni, esok boleh singgah, lusa pun boleh datang singgah ke Seri Jendela. Sebab kita buat promosi, hari ni dah lepas satu hari. So tinggal dua hari saja lagi, di mana kita turunkan harga sabun daripada RM28, kita turunkan kepada RM26. Kalau anda tengok kat wallpaper pun dah tak banyak. Tadi ada customer dah beli 2-3 roll lah kan. Dia beli sikit-sikit lah, ramai lah tak? Wallpaper kita pun dah berkurangan. Dah pun cakap depleted ataupun dah tinggal sikit. So sekarang ni promosi yang kedua adalah wallpaper ni, 7 meter grade B, okay? Harga asal dia, okay? Harga asal dia RM14, okay? Tapi kat stiker ni kita letak RM15, okay? Tapi kita jual kat kepada RM14. Tapi sekarang ni kita buat promosi lagi, kita bagi satu roll ni RM12 sahaja. Okey, RM12 sahaja, okey. Harga saya ada RM15, kita turunkan kepada RM12 sahaja, okey. So yang besar ni 10 meter, ni grade dia memang terbaik, grade A++. Memang terbaik lah, memang plus-plus lah grade dia. Okey, satu roll RM35, tapi kalau anda ambil 4 RM RM100 sahaja. Kalau anda yang risau anak-anak kecil tergantuk dinding, anda boleh guna wallpaper sponge atau wallpaper 5D ni. Sekarang ni kita tengah buat promosi RM18 ambil RM700. Kita ada dua design, dua design sesuai diletakkan di ruang tamu, di dalam bilik, di dapur, ataupun anda nak buat hiasan di porch kereta. Anda nak tampal wallpaper sponge ni di keliling tiang-tiang kereta pun boleh. Tiang-tiang kereta garage tu kan, anda boleh tampal bagi nampak lagi eksklusif garage kereta anda pun boleh. Tak ada masalah. So tadi kita dah bagikan anda ataupun kita dah informkan sebelum ada 3 produk yang kita tawarkan di Seri Jendela sampai hari Ahad ni. Tapi banyak lagi produk lain yang kita turunkan harga, okay, yang kita berikan promosi istimewa. Kalau anda sentiasa follow Seri Jendela, nanti kita akan buat satu 2 hours happy 2 hours. Kita akan buat 2 jam happy hour, 2 jam 2 hours. Macam mana buat ni ayat dia, sebab dia happy hour sejam dia kan. Tapi kita buat 2 jam istimewa untuk pelanggan Seri Jendela, di mana kita turunkan harga lagi rendah daripada yang kita tawarkan 3 hari ini, okey. So promosi kedua, okey, yang panjang ni 35 alas kaki, yang kecil ni 15. Tapi promosi sekarang ini sampai hari Ahad sahaja, saya ulangi, sampai hari Ahad je, beli besar percuma yang kecil. Jarang orang buat, ataupun memang aslinya jarang lah, tak pernah lah lagi kedai buat beli besar percuma kecil. Nampak tak? Beli besar percuma kecil. Nampak? Sangat-sangat istimewa jika anda shopping di Seri Jendela, okey? Dan juga jangan lupa ataupun untuk dalam 3 hari ni, kalau anda beli pembelian lebih RM100,
anda akan dapat percuma tablecloths yang bernilai RM 22. So memang sangat-sangat istimewa. Kita dah tunjuk semua tablecloth je. Nanti kalau sempat kita tunjukkanlah kat live ni. Tapi kalau tak sempat saya tak nak tunjuklah. Biar anda datang sendiri tengok hadiah-hadiah istimewa yang boleh anda grab atau dapatkan, okey? So kalau di sini kita juga ada sejadah, okey? So sejadah ni ada yang satu plain dan satu lagi bercorak. Yang bercorak ni RM35. Tapi kalau anda beli pada hari esok atau hari lusa, RM30 saja. Yang plain ni RM30 dan sekarang ni kita jual RM25 sahaja. Ha. Murah ke murah? Ha. Nak ke nak? Ha. So cepat grab peluang ini. Bukan selalu, bukannya tiap masa. Kita bagi istimewa jika ada musim perayaan ataupun peristiwa je kita bagi diskaun-diskaun istimewa ni, ataupun happy hour di sejenela saja yang tak akan dapat diskaun-diskaun macam gini. Ha, kalau ini contoh dia. Ha, ni yang mana tanya tadi. Eh, mana pula free giftnya? Beli 100 ke atas, anda akan dapat percuma tablecloth ini. Yang nampak memang sangat berkualiti, tebal, okey. Ha, design dia, corak kilat dia memang timbul, memang cantik, memang sangat-sangat eksklusif. Ha, alright. Ha, kat sini kita juga ada, kalau nak tengok cadar sini, okey. Eh, cadar ni adalah cadar Timoda Patchwork, ada 6 pieces, right? 6 pieces. Dia ada 4 bantal, 1 bantal peluk dan juga 1 cadar. Okey, harga asal RM80 tapi kita turunkan kepada RM60. Harga sangat-sangat berpatutan. Cepat, design dah tak banyak. Design dah tak banyak. Cadar-cadar kita design dah tak banyak. Okey, untuk cadar ni cadar Patchwork 3 dalam 1, alright? Harga RM35 kita turun kepada RM30 saja. Design memang sangat-sangat cantik, memang sangat-sangat eksklusif. Ha. Bukan biasa-biasa walaupun RM30, tapi dia punya kualiti dia adalah kain yang tak panas. Dia kain cotton sejuk. Alright. So kalau anda nak grab tu, cepat datang grab. Kalau anda tengok kat sini, alas meja kita pun dah tak banyak. Okay, promosi alas meja kita lagi gila-gila. Alright. Kalau ini kan kursi ni, kursi 8, RM98, kita turun kepada RM80 sahaja. Untuk kerusi 6, RM78, jadi RM60 sahaja. Untuk kerusi 4 pula, RM48 turun jadi RM30 sahaja. Gila tak gila? Mereng tak mereng? Macam mana ni kan? Macam mana tak kita jadi lose mind kan? Sebab apa? Sebab kita dah turunkan harga yang sangat-sangat istimewa untuk pelanggan Seri di Jendela. Kalau anda tengok kat sini, kalau mana yang nak lansi yang dah siap pun, kita juga ada lansi yang dah siap. Kalau macam ini, RM45, labuh 8 kaki, lebar 60 inci, sekeping 45. Tapi kita lelong sekeping RM35 sahaja. Yang ini lagi gila. Ini RM10 saja sekeping. Kita lelong, kasih licin, kasih habis, kasih bersih punya. So kita lelong. Kalau yang ini pula, yang ini memang design dia memang sangat-sangat cantik. Daun-daun macam ini, dia ada 3 warna. Ada biru, ada silver, ada warna purple. Kalau anda memang minat design ini, harga asal RM40, kita turun kepada RM35. Kalau anda alert, kita akan buat happy hour. Saya bagi tahu. Sebab itu anda siap-siap ni. Kita lelong RM30 saja kalau anda datang pada waktu happy hour. Jadi yang mana yang tak follow Seri Jendela tu, cepat follow. Tekan button notification tu, terutamanya di YouTube Seri Jendela dan juga di page Seri Jendela, supaya ada live je anda terus alert. Anda terus tahu. Seri Jendela buat promotion, cepat datang. Baik. Jangan tunggu-tunggu lagi. Cepat. Alright. So kalau ini untuk kain jenis tebal sunblock baldu. Harga sekeping RM70 sahaja, tapi kita turunkan kepada RM60 sahaja. Kalau happy hour boleh dapat RM50 sekeping. Mana nak dapat kain sunblock berkualiti baldu pula tu, dengan harga yang sangat berpatutan. Istimewa di Seri Jendela. Alright. So untuk lansi yang ini pula, harga asal 2 keping RM70, kita turunkan kepada 2 keping RM60 sahaja. Lansi ni memang sangat cantik. Design dia, kalau anda kat sini, ni design bunga sakura lah. Kalau contoh dia design yang ni lagi satu. Design dia yang ni. Harga pun sama, kita turunkan daripada RM70, kita turunkan ke RM60. Happy hour dapat RM55. Saya dah beritahu anda ni.
Jadi saya dah beritahu anda harga-harga happy hour. Jadi mana nak reput apa ni, reput barang-barang yang kita ada kat Surgery cepat. Eh, jangan tunggu lagi. Sentiasa alert dengan live yang kita buat di Seri Jendela, okey? So, sebarang maklumat anda boleh hubungi ataupun anda boleh PM-DM kami di Facebook dan juga Instagram. Kalau anda nak hubungi kami, anda boleh hubungi 06-534-1312. Ataupun anda boleh WhatsApp je. Nak order online pun boleh. Tak ada masalah sebab kita kadang-kadang kita faham. Ada pelanggan Seri Jendela bukan kat Melaka je. Ada yang daripada JB. Ada yang daripada Pulau Pinang, ada yang daripada Sabah, ada yang daripada Sarawak. Semua tengok Seri Jendela, memang support Seri Jendela. Jadi, kita mudahkan urusan anda dengan boleh order online. Kalau anda nak tempah online pun boleh, tak ada masalah. Sebab kita ada ramai pelanggan daripada Johor Bahru, daripada Pulau Pinang, daripada Sabah yang order online. Tempah lansir online dengan Seri Jendela. Memang sangat istimewa. Kita bagi lengkap aksesori, tali, hook tepi, skru dan semua kelengkapan untuk anda pasang lansir anda sendiri. Gantung je. Kalau yang dah pasang rail tu, tinggal gantung je lansir anda. Memang sangat mudah, memang sangat simple. Okay, so apa-apa anda boleh hubungi kami. So sebarang maklumat, just call, just PM, just DM kami. Okay, so kita adalah one stop, one station, one destination anda di mana semuanya ada di Senyala. Dan tugas kami adalah untuk merealisasikan impian anda untuk mendapat lansir rumah yang cantik dan juga berkualiti. Okay, so jumpa lagi di live yang akan datang. Bye-bye dan Assalamualaikum. Boom! Jangan lupa, kesinggah kat Seri Jendela. Dapatkan pelbagai lansir dan jenis produk lain yang kita tawarkan di sini.